Jadi Allah ke nama patung berhala yang paling besar dah zaman tu. So bila dia pecah tu, batu tu dia orang ambil, bawa ke Mekah tu. Itu yang letak kat Kaabah tu, kata batu surga. Sebab apa bukti tu batu surga? Itu batu pada patung berhala tu, sebab batu bulan. Dato', dakwaan dan juga pemahaman yang kedua ini merujuk kepada Allah yang kita sembah itu adalah bukan Tuhan tetapi patung berhala terbesar di zaman Nabi Ibrahim. Komen, Dato'. Saya telah sebut pada mukadimah tadi, ada kesesatan yang boleh menyebabkan seseorang itu sesat, berdosa, menyeleweng tapi mungkin belum sampai ke tahap kekufuran ataupun keluar daripada daerah iman dan Islam. Tetapi menafikan Tuhan ataupun menyatakan Allah adalah berhala, ini adalah suatu dakwaan yang serius, bukan sesat kesesatan biasa, tapi kesesatan yang mengeluarkan seseorang yang termasuk dalam nawaqidul iman, yang membatalkan iman. Karena Allah Subhanahu Wa Taala ialah zat Tuhan yang sebenar, dan tidak ada orang Islam percaya tentang mana berhala. Islam adalah agama anti berhala. Tidak pernah ada dalam pikiran orang Islam tentang keberhalaan sehingga disandarkan Allah itu kepada berhala. Dan ini satu masalah. Bagaimana beliau nak menyandarkan hal ini bahawasanya Allah itu adalah nama berhala berdasarkan fakta sejarah apa? Dan kalau dia kata ada buku yang menulis, buku itu berdasarkan kepada fakta apa? Karena hal yang berlaku pada sekian lama zaman Nabi Ibrahim kononnya, bagaimana nak dibuktikan bahawa nama berhala itu ialah Allah. Sedangkan Al-Quran mengkhabarkan hal yang berbeza daripada hal itu. Dan ini juga saya ragu-ragu tentang mendakwaan bahawa sekononnya beliau mempunyai asas pengajian dalam sejarah. Kerana sejarah itu mempunyai metodnya dan disiplinnya bagaimana untuk detect kepada maklumat-maklumat yang lepas. Dan ini bagaimana kalau dia tak, satu orang boleh buat dakwah kemudian Allah nama apa pun sekali, tetapi atas asas apa hal itu dibina di dalam sejarah. Orang Islam, sebab itu kita sebut Muhammad Rasulullah tadi, rujukan mereka ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan melalui Nabi Muhammad kita mempercayai Al-Quran. Daripada semua teks Al-Quran dan teks sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita mengetahui orang Islam ialah anti syirik. Orang Islam tidak pernah mengkhayalkan berhala. Orang Islam sentiasa menyatakan Allah itu laisa kamitslihi syai', Tuhan itu tidak ada apa pun yang menyamainya.